Okeylah guys, tadi kita tak sempat membuat video sebab apa? Sebab terpaus. Sorry. One, nak. Kurang nak. One, two, three. Tapi kurang ni. Korang tak nak dah. Korang tak nak. Ni, kotak je. One, two, three. Dan ni iPad Pro. 11-11. Redmi Note 10 Pro. iPhone 14 Pro. Ha, tada. Apple dia lain macam. Ada nama Naufal. Nama kita Muhammad Naufal bin Abdul Aziz. Lagi satu. Tada. Ini iPhone. Cantik kan? Main-main macam. Ha, tak. Belakang dia. Ha, Apple ni betul. Tapi macam salah sikit. Ada nama Naufal. Ni kamera dia lain. Nanti kita color. Ha, okey. Bim, bum, bim. Itu sahaja daripada video kita. Yang buat, jangan lupa like, subscribe, that. Dan apa? Apa-apa terbaik.